Aduh, pindah tarik pula. Apa dia naik semua ya? Apa dia naik semua? Money on the flow and money on the trees. I don't give a fuck, leave your ass on the street. Don't be the last time you hurt me. Money stuck in tall. Bitch, I'm double kill. Triple kill. Ultra kill. 40 OC in the back of the pack. Dream my life away. Rampage. Mantap. Dapat save tapi macam ni kan. Macam ni lah kisah dia. Pakai kulit berapa, botol berapa, berapa? Turtle resurrecting soon. Dia buka apa, apa? Bagi aku. Apa gerak ke? Maksudnya apa? Mantap lah, bang. An enemy has been slain. Double kill. Our turret has been destroyed. No, God, please, no!
Malah nih musuh nih kalau lu musuh. Ya, aku nak push atas ni. Ambil je, ambil je. Atas ada orang. Berkat ke bawah. Aku dah tak. Ping aku ni tak sedap lah, guys. Ya Allah. Ah, tak pula mic. Kibi pula testa, semoga murah rezeki. Eh, kau jangan lot ni.
Allah Akbar. Mantap. Dapat save tapi macam ni guys. Macam ni lah kisah dia. Defeat. Hey, no. Wuih, Zilong buat dua wind talker, bodoh apa benda bodoh ni. Mantap. Aduh ya Allah, eh apa-apa saya record dulu eh. Mana aduh sekiranya. Hahaha. Tapi dia